Boleh ni kalau dah sentalkan Al-Fatihah Assalamualaikum الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وَحْدٌ عقدة من لسان قَوِيٌّ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. مسلمين المسلمات كم الله سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد نصركم الله ببدر Wa antum adil. Atas Allah, nafkahum tashkur. Sallallahu Ayat di dalam Surah Al Imran, Surah ketiga pada ayat 123 yang bermaksud dan sesungguhnya kami kata Allah S.W.T telah memberi pertolongan kepada kamu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga mencapai kemenangan di dalam perang badar. Dan ketika itu kamu lemah. Karena jumlah tentera Islam amat sedikit berbanding dengan musuh. Kalah Perang Kaum muslimin juga Lebih jauh tak ni Tetapi dengan pertolongan Allah Tentera Islam mencapai Dan mendapat kemenangan yang hilang-hilang Di mana 70 orang Syirikin mereka terbunuh Justru fakta Allah Maka bertakwalah kamu pada Allah La'allakum Moga tashkurun Moga-moga Kamu menyukur nikmat Mendapat kemenangan tersebut Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu ta'ala Terima kasih Di atas jemputan pada tengah ini Harap-harap Masa di pun ini Saya ucap jawab logo tau semua pun dah mengirikan tau diri pilo eh untuk tengah hari ni insya-Allah tajuk sensasi tapi tak tahu pun lah, panasnya sensasi atau tidak tajuk Islam dan perjuangan di mana kita. Ha, kita nak bahas maksudnya kita ni golongan mana kerana perjuangan Islam ni perjuangan satu perjuangan yang merupakan tuntutan agama dalil Quran kewajipan kita meletakkan Islam di atas bukan sebagaimana hari ini Islam diperkotak-katik, diperlekeh, ditindas dalil Quran At-Taubah surah ke-9 pada ayat 40 saya hanya nak baca di penghujung ayat sahaja dan ayat ini juga tuan-tuan dan puan-puan sebagai dalil kenapa dan apakah matlamat Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah. Kan. Tak apalah saya baca keseluruhan ayat. Nanti ada yang nakal-nakal kata tu dia tak ingat, tu dia baca hujung-hujunglah tu. Ada juga tuan-tuan. Kan. -tuan. <laughs> Firman Allah Subhanahu wa taala اعوذ بالله من الشيطان الرجيم الا تنصروه فقد نصره الله اذ اخرجه الذين كفروا ثاني اثنين اذ هما في الغار اذ يقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا فانزل الله سكينته عليه wa ayyadahu bi junud lam tarauha wa ja'ala kalimatal ladina kafaru sufla wa kalimatullahi hiyal ulya wallahu azizun hakim sadaqallahu alazim at-taubah surah ke-9 ayat 40 ha ah, ni dalil tuan-tuan berlakunya hijratul rasul dan matlamat dalam ayat ni saya hanya akan terjemah yang ujung sebab banyak nak bercakap dan tempoh sejam kadang-kadang tak sempat kan ha. macam saya ni kena bagi 5 jam ha. <coughs> ayat yang bermaksud di penghujungnya dan kami jadikan kata Allah seruan orang-orang musyrik kafir musyrik itu rendah dan hina dan kalimahku kalimahku di sini ialah agama Islam yang paling tinggi dan Allah menyatakan Allah itu maha perkasa lagi maha bijaksana. Ini dalil. Kenapa Nabi berhijrah ke Mek ke, daripada Mekah ke Madinah untuk meninggikan Islam, untuk meninggikan kalimah Allah? Disokong oleh sebuah hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim ketika seorang sahabat bertanya kepada Nabi tentang apakah erti berjuang di jalan Allah yang yang kata tu fi sabilillah tu benda benda ha orang Selangor, benda kalau orang kedah datang apa ha orang kedah ni pelik sikit saya bukan orang kedah Afrika Selatan benda Nabi jawab atau bersabda man qatala litakuna kalimatullah hi hi al-ulya fahuwa fi sabilillah hadith mutafakun alaih ataupun Bukhari dan Muslim menjawab tentang apa erti berjuang di jalan Allah yang bermaksud sesiapa yang berjuang untuk meninggikan kalimah Allah sama macam ayat Quran tadi atau bapak pula itulah yang dikatakan berjuang di jalan Allah dalam hadis yang lain riwayat Imam Al Baihaqi Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Al Islamu ya'lu wa la yu'la Islam itu tinggi dan tidak ada apa yang dapat menandingi ketinggian Islam makna contoh tuan, -tuan dan perempuan menjadi satu kewajipan kepada kita untuk memastikan Islam diletakkan di tempat yang sewajarnya di tempat yang paling mulia. Maksudnya Islam yang mentadbir dan mengurus kehidupan manusia di bumi Allah SWT. Kenapa? Karena Imam Al-Ghazali pernah berkata, An-Nasu duyufur rahman fil ardi. Manusia adalah tetamu Allah di atas muka bumi. Maksudnya begini. Kalau orang Malaysia pergi kerja kat UK. Orang Malaysia wajib kena ikut undang-undang dan peraturan di UK. Dia tak boleh ikut lagi undang-undang Malaysia. Orang UK datang ke Malaysia. Dia wajib kena ikut undang-undang dan peraturan di Malaysia. Begitu juga kita semua, tuan-tuan dan perempuan. Kita datang ke bumi Allah. Kita wajib kena ikut undang-undang dan peraturan Allah. Faham tak? Itu maksudnya. Ha, ini di antara muqadimah lah. Untuk menyatakan kewajipan untuk meletakkan Islam di atas. Persoalannya, Islam dan perjuangan di mana kita? Kita ni golongan mana? Mungkin dalam Quran banyak golongan yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala saya pilih lima golongan cukup. Kemudian kita muhasabah. Kita ni golongan pertama, kedua, ketiga, keempat atau kelima. Boleh? Satu setengah, berhenti. Perjanjian sejam. Lebih daripada sejam overtime. Ha. Ah. Ingat tuan-tuan seorang ada overtime. Ustaz pun ada overtime. Golongan yang pertama. Golongan yang tidak mempedulikan tentang Islam dan nasib umat Islam. Dia kira dia. Faham? Dia kira dia. Faham Syekh? Apa yang faham saya belum hurai? Oh, kira hebat pula lah. Belum hurai dah faham ke? Okay. Ini betul-betul student best student. Ha. Seluar ya. Ha, ha. Kau tak tentu mengantuk. Golongan ini diperingatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Imam Muslim. Tuan-tuan dan puan-puan boleh merujuk kitab Bulughul Maram Rumi pada muka surat 727 dalam bab jihad. Syekh Ibn Hajar kitab Bulughul Maram ni kitab hadis. Dalam bab jihad Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man mata wa lam yaghzu wa lam yuhaddi nafsahu bihi, mata ala syubatin min nifaq." Ni golongan pertama. Siapa yang mati? Dia tidak pernah berjihad. Kata Syekh Ibn Hajar rahimahullah taala, berjihad di sini dia tak ada dia tak pernah terlibat memperjuangkan agama Allah untuk meninggikan kalimah Allah. Dan ataupun dia tak pernah terlintas di dalam hati nak memperjuangkan agama Islam. Dia kira dia ya. Kan? Ketika itu kalau dia mati dalam keadaan sedemikian, dia mati dengan membawa balik benih nifak Nifak ni munafik lah kan. Ya. Benih dia ada benih lah. Benih munafik. Baik nak tanya tuan-tuan dan perempuan. Golongan munafik ni layakkah masuk syurga Allah? <laughs> ya Syekh. Jana. Tak berani nak jawab. <laughs> tak lagi dia jawab. Ustaz tanya dalil pula. Cerai pula. Ustaz ni hampa bukan tak tahu. Dia merapu sikit. Kan? Ya. Golongan munafik tak akan masuk syurga tuan, tuan bayangkan tengok kalau tidak pernah terlibat memperjuangkan Islam tidak ada perasaan nak memperjuangkan agama Allah mati mati munafik firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah An-Nisa surah keempat pada ayat 145 Innal munafiqin fid darkil asfali minan nar Sesungguhnya Golongan munafik ni kata Allah akan ditempatkan yakni yang tempat yang paling bawah di dalam neraka Allah. Tuan, tuan tak usah bimbang. Kalau kita tak terlibat dengan perjuangan Islam, tak ada perasaan nak memperjuangkan agama Islam. Saya bimbang dengan hadis ini. Hadis ini Muslim. Hadis Muslim dalam kitab Bulughul Maram dalam bab jihad Muka surat 727. Tonton boleh bertemu dengan hadis. Ini golongan pertama sahabat. Yang dia kira dia Kan? Mungkin dia kaya ataupun kadang-kadang yang miskin pun tak kisah. Kan? Dia pun tak peduli. Dia kira dia ya. Dah lah miskin. <laughs> yang kaya tu berbaloi je kalau masuk neraka pun. Kan? Sebab apa hidup di dunia senang. Kan? Ini di dunia pun susah, di akhirat pun susah. Masya-Allah. Golongan yang kedua. Ha, habis cepat, kita pulang cepat. Golongan kedua. Golongan oportunis. Ha, ni puak-puak yang dia nak tengok terlebih dahulu. Adakah perjuangan Islam akan mendapat kemenangan? <coughs> Kalau ditakdirkan Islam mendapat kemenangan. Ha, firman Allah SWT. Surah yang sama, surah An-Nisa, surah keempat pada ayat 141. Ha. Saya dah buat dua tiga tempat tajuk ni. Dalam khutbah jemaah. Jemaah kata A+. Plus. Bukan A+. Plus. A++++. Plus, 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 plus. Hmm. Bukan plus yang kutip tol tu. Itu ceroy. <laughs> Firman Allah subhanahu wa ta'ala. al yatarabbasu nabikum fa in kana lakum fathum minallah qalu alam nakum maakum itulah jawapannya. an-nisa surah ke-4 ayat 141 golongan yang kedua golongan yang oportunis yang mengintai-ngintai nak cari peluang yang bermaksud orang-orang yang mana mereka ini terlebih dahulu ingin melihat <coughs> Apa yang akan berlaku ke atas kamu? Dia nak tengok dulu, sahabat. Islam dapat kemenangan atau tidak? Maka sekiranya, kalau Allah memberi pertolongan, dan Islam mencapai kemenangan, ketika itu mereka akan berkata, kami selama ini, memang bersama-sama dengan perjuangan kamu. Ah, ha, ini jenis mangkuk ayun. Ni. Tahu mangkuk ayun? Ha? jenis tak guna nak tengok dulu Islam menang dia mengaku dia bersama-sama dengan perjuangan Islam kalau Islam kalah dia pun tarik diri ha kita jangan jadi golongan yang kedua boleh tuan-tuan golongan yang kedua golongan yang ketiga ha golongan yang ketiga yang menentang perjuangan Islam pagi petang siang malam Kerja dia lawan Islam ya. Ha. Kita baca hadis riwayat Imam Muslim terlebih dahulu. Untuk menyatakan kedudukan mereka di hari akhirat. Akan saya ikuti dengan dua ayat Quran. Untuk menyokong hadis. Masali wa masalukum kamasali rajulin. Au qadanara. Faja'ala al-janadib wal-farash. <tuh> yaqa'na fiha wa huwa yadhubbuhu na'anha wa ana akhizun bihujazikum anin nar wa antum tafallatuna min yadi rawahu muslim hadis ini jilid pertama dalam kitab riyadus salihin tuan-tuan dan puan-puan boleh jumpa dengan hadis ini dalam bab apa itu saya tak ingat semua nak ingat matilah aku <laughs> kan senang tuan-tuan kan -tuan. <laughs> Dilihat pertama insya-Allah. Hadis yang bermaksud perumpamaan aku dengan kamu sebagaimana seorang lelaki yang membakar api ataupun membakar sampah api ya. Lalu berterbangan rama-rama atau kupu-kupu dan belalang di persekitaran api tersebut. Sedangkan lelaki tadi menghalau binatang-binatang tadi. Jangan ke sini. Merbahaya bagi kamu. Tapi mereka degil. Datang juga. Akhirnya mereka terjatuh ke dalam api tersebut. Dan binasalah mereka. Begitu juga aku. Aku pegang ikatan pinggang kamu begitu kuat. Ataupun begini contoh. Sahabat kita nak nak selamatkan saya daripada jatuh ke gaung. Dia sempat pegang tangan saya. Nah, Ustaz. Steady, steady. Relax, tenang. Saya nak tarik Ustaz naik ke atas ni. Kan? Ha. Aku pegang ikatan pinggang kamu. Dengan begitu kuat. Tapi kamu asyik meronta-ronta. Meronta-ronta di sini. Umat ulama syarah. Atau ulama hadis mensyarahkan. Kamu menentang ajaran yang aku bawa. Dan kamu juga terlepas daripada pegangan tanganku. Kamu terjerumus juga ke dalam api tersebut. Binasalah kamu. Inilah balasan. Sekiranya menentang ajaran yang dibawa oleh Nabi SAW. Hadis riwayat Imam Muslim ini disokong oleh firman Allah. Surah An-Nisa surah keempat ayat 115. Wa man yuqa. Wa man yuqa wa man yushaqiqi ar-rasul ni sebab tekak kering air tak ada wa man yushaqiqi ar-rasul min ba'dima tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nawallihi ma tawalla wanuslihi jahannam wa sa'as mafsirah yang bermaksud dan sesiapa yang menentang ajaran yang dibawa oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah jelas apa yang beliau bawa adalah hidayah, petunjuk. Tuan, tuan saya rasa pelik tuan, tuan kalau kita asyik menentang ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana beliau bawa petunjuk yang berdasarkan ilmu pengetahuan Allah. Bukan ilmu pengetahuan dia. Bukan ilmu pengetahuan kita, ilmu pengetahuan Allah. Saya rasa peliklah. Kelihatan kan? kita menentang satu panduan yang datang daripada pencipta alam. Patut sangat Allah menyatakan. Mereka menentang setelah jelas apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah petunjuk dan mereka tetap mengikuti jalan orang-orang yang tidak beriman kata Allah. Lalu kami biarkan mereka dalam keadaan sedemikian. Dan di hari akhirat kelak akan kami humban mereka ke dalam neraka jahanam seburuk-buruk tempat yang bakal mereka kembali. Ada hadis, ada ayat Quran. Ha, baru power hujah kita. Kan? Kalau Quran hadis pun nak tolak lagi saya pun tak tahu. Kan? Ha, baik. Untuk melengkapkan menentang ajaran Islam, sama ada menolak Al-Quran ataupun hadis. Buruk padanya. Berdasarkan surah At-Tawbah. Surah ke-9. Pada ayat 63. Semua tengok senyap. Puasa nanti. Tih. Ayat ceramah steady ya. Alam yang lamu annahu man yuhadidillah wa rasulahu fa anna lahu nar jahannam khalidan fiha zalikal khizul azim ni tuan-tuan ayat yang paling komplit yang bermaksud maka apakah mereka tidak tahu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya Sesiapa yang menentang Allah dan Rasul, menentang Al-Quran dan As-Sunnah, maka sesungguhnya dua kali Allah sebut sesungguhnya untuk menyatakan ini betul-betul bukan cubaan lagi ni. Maka sesungguhnya neraka Jahannam bagi mereka dan mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Yang demikian itu adalah satu penghinaan yang besar kata Allah. Tuan Golongan ni golongan kapi Bila kita sebut kapi ni Jangan kita nampak manusia yang bernama Acong dan Maniam Ataupun Donald Trump sahaja Ya ada yang bernama Muhammad pun ada penentang agama Allah. Tapi kita nak bagi tahu di dalam suratul Anfal surah ke-8 pada ayat 73. Allah memperingatkan kepada kita bahwasanya golongan kafir ini mereka saling bantu membantu di antara satu sama lain. Justru jangan terlalu percaya kepada golongan ini. Ha. Firman Allah: Walladhi nakafaru ba'duhum awliya uba. Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir maksudnya dan orang-orang kafir itu kata Allah sebahagian mereka adalah pelindung kepada sebahagian yang lain ha jadi kalau tuan-tuan tengok puak-puak kafir ni seolah-olah bertelagah sesama sendiri itu hanya drama sahaja faham syeh ni Quran kata ni bukan saya kata kalau yang ada di hadapan saya masih meragui apa yang saya kata, saya kemukakan dalil seterusnya An-Nisa 87. Allah bertanya kepada kita, "Wa man asdaqu minallahi haditha?" Dan perkataan siapakah yang lebih benar daripada perkataan aku? Ini ayat Quran, tuan-tuan. Takkan tuan-tuan tak percaya. Allah menyatakan sendiri, puak-puak kafir ini saling bantu-membantu. Uh, kita yang terpedaya, terperangkap dalam lakonan drama mereka. Betul tak? Kita sesama kita bertelagah. Betul tak tuan-tuan? Saya -tuan? tak ngangguk pun. Ni geng mana ni belah ni? Geng ni belah aku. Allah menyatakan illa taf illa taf'aluhu Takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Melainkan kamu juga buat seperti mereka. Saling bantu-membantu. Kalau tidak, kamu tunggulah. Apa yang akan berlaku? Kekacauan dan kerosakan besar akan menimpa kehidupan kamu di atas muka bumi. Jangan tengok tuan-tuan. Kota dah kena boykot kan? Ini angkara siapa? Kapi Yang eh? Arab Saudi pun sokong. Betul? Saya tak sempat nak baca lah. Dengar-dengar macam tu. Ni Allah sebut. Siapa yang rugi? Kan orang Islam di boykot. Nah, sampai dia punya kapal terbang tak boleh pergi lah. Mana ada udara lain lah tuan-tuan. <laughs> Celaka <cukup> betul dia buat-buat kapi ini. Kan? Hai, ni. Kan? Ha ni ayat Quran. Nah. Ha, kita sokong tu saya rasa pelik. Kuno Arab Saudi tu, oh pegangan kami Quran hadis. Pala bapak dia. <laughs> Kan? Han tak faham ke ni bahasa hang ni? Kan? Mereka saling bantu membantu tuan-tuan. Kita tidak menyatakan semua orang kafir itu tidak baik. Kan? Dan kita tidak menyatakan juga semua orang Islam tu baik. Kan? Orang bukan Islam buat dia yang baik tuan-tuan. Nah. Ha. Di Pulau Pinang tuan-tuan, kisah benar. Orang bukan Islam ni Dia tinggal di satu tempat Yang rumah dia berhampiran dengan masjid Satu pagi dia Terlewat bangun untuk Ke pejabat Dia tanya jiran Pagi ni orang tak azan ke subuh Tak semayang ke sebab rupanya dengan azan subuh itulah dia dapat bangun tuan Ha, kan? dia pun rasa pelik kenapa pagi ni aku pun lewat. Makna ni di antara jenis orang bukan Islam. Kan? Yang boleh terima. Nah, Ha, jadi makna dia pergi pejabat lewat pagi tu oleh kerana dia tak dengar subuh. Dah lah tak bangun subuh. <laughs> kan? Tapi nak bagi tahu bukan semua orang bukan Islam membenci agama kita. Saya ingin saya ingin tegaskan di sini tuan-tuan. Satu uh, istilah Tahaluf siasi Apa Syekh? Tahaluf siasi? Faham tak? Tak faham Air liur basi? Orang tanya saya Ustaz Kenapa kita putuskan hubungan Dengan orang-orang bukan Islam Yang matlamatnya sama Untuk menjatuhkan kerajaan yang zalim Oh macam Syek Nak jawab macam mana lah. ha? Dia giling kepala Kita jawab dengan Quran Surah ke-60 Mumtahanah Ayat ke-8 Kena rajin tengok Quran Kena rajin dengar kuliah Khususnya kuliah Ustaz-ustaz yang power dengan Quran hadis Aku lah La yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatidukum fid-din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim innallaha yuhibbul muqsitin Dia ada syarat tahluf siasi political cooperation ataupun political collaboration kerjasama politik Ni ayat dia yang bermaksud Allah tidak melarang kamu daripada berbuat baik dan berlaku adil kepada orang-orang bukan Islam yang tidak memerangi agama kamu. Ha, dengar tu. Faham, Syekh? Dia tidak memerangi agama Islam. Harus memang digalakkan oleh agama kita supaya kita berbaik-baik dengan mereka. Dan mereka tidak mengusir kamu keluar daripada kampung halaman kamu. Berbuat baiklah kepada mereka sesungguhnya. Allah suka pada orang-orang yang melakukan kebaikan. Itu syaratnya. Tapi kalau golongan kafir dah mula lawan Islam. Sampai dia nak interfere. Nak campur tangan dalam urusan agama kita. Ini tidak dia bolehkan. Faham? Faham tak ni? Belah kanan ni aku ingat puak lain lah ni. Belah kanan. Tuan-tuan dengar. Sebagaimana yang didedahkan oleh bekas mufti Pulau Pinang. Boleh menurutadah. Nampak renung jauh macam menyesal panggil aku pak. Lah. Tak menyesal lah tuan-tuan. Saya nak bagi benda yang jelas. Datuk Ustaz Hasan Haji Ahmad. Bekas mufti Pulau Pinang. Kan? Eh? Dia mendedahkan fatwa yang melibatkan orang Islam patutnya sampai ke tangan yang di Pertuan Agung tapi tidak sebaliknya sampai ke tangan exku kerajaan di Pulau Pinang itu bukan hak mereka tuan-tuan ini campur tangan yang kita tak boleh terima janganlah kita ni Allah eh saya rasa pelik tak sensitif langsung sebab tu tuan-tuan dan perempuan Akta 355 Minta maaf lah bukan nak politik Tapi lebih kurang macam tu lah Akta 355 Seksyen 2 dengan jelas menyebutkan Mahkamah Syariah Tidak boleh membicarakan Orang-orang bukan Islam Tak ada kaitan dengan dia orang Yang dia orang jadi gelabah Nak kata gelabah biawak tak sedap tak Gelabah babi lah senang Sebab puak-puak ni makan babi Bukan melibatkan kamu Betul tak? Tuan-tuan, saya boleh kemukakan dalil perlembagaan persekutuan. 11.3 kurungan A. Dengar baik-baik ni. Every religious group has the right to manage its own religious affairs. Cukup jelas. Tu bahasa Urdu. Kita terjemah dalam bahasa Melayu tiap-tiap kumpulan agama adalah berhak menguruskan hal ehwal agamanya sendiri. Akta 355 tidak melibatkan orang bukan Islam. Kenapa mereka sibuk? Faham? Itu contoh satu. Saya ada tiga lagi. Dalil perlembagaan persekutuan. Saya ada banyak dalil Quran dan hadis biadabnya golongan kafir ni. Faham? Mereka inilah yang menentang agama kita tuan-tuan. Karena menentang agama kita, kita terpaksa ceraikan mereka dengan tolak satu juta. Ha. <laughs> Kalau tolak tiga pun tak boleh kahwin lah. Kena Cina buta lah. <laughs> kan cerita gitu. Nah, ha. Sikit-sikit sedarlah politik. Nanti orang tak jemput pula lain kali. Ampah tak jemput pun aku insyaAllah aku laku. Aku tak heran Eh ni tahun 25, tahun ke-25 tuan-tuan saya terlibat dalam bidang dakwah. Dairi saya tak pernah kosong tuan-tuan Alhamdulillah. Ada tak jemputan. Saya tak bimbang. Rezeki saya ni bukan semestinya melalui dakwah tuan-tuan. Kan? Tuhan lebih bijak daripada kita kan wa ka min dabatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa samiul alim al-ankabut surah ke-29 pada ayat 60 Ayat ini diturunkan ha? untuk menguatkan semangat orang-orang Islam di bumi Mekah untuk turut bersama-sama berhijrah ke Madinah. Mereka bimbang. Di tempat baru ni nak buat kerja apa? Nak makan apa? Allah kata tu saya bimbang marah. Aku yang menyediakan rezeki untuk kamu. Alhamdulillah tuan-tuan. Saya masih hidup sampai hari ini. Buat kerja dakwah. Bukan ada pendapatan tetap pun. Kan? Ha. <tuh> nah. Ada rezeki? Ada. Kadang-kadang banyak. Kadang-kadang sikit. Kadang-kadang yang sikit tu pula orang lupa bagi pula tu. <tuh> Jangan duk lupa merta tu. <tuh> <tuh> nah. nah, nak bagi langan tu Eh. Itu gelungan ketiga, gelungan kapi. Yang menentang perjuangan Islam. Pagi, petang, siang, malam. Jadi oleh kerana mereka menentang agama kita. Kita terpaksa ikut cara Islam. Putuskan hubungan kerjasama. Ha, kita ada prinsip. Dan kita perlu berpegang pada prinsip. Yang keempat. Golongan yang... Saya nak cakap macam mana. Golongan yang Mungkin mereka tidak memahami bahawasanya perjuangan Islam ini bukan mudah. Mungkin golongan yang keempat ni dia nak secara cepat mendadak. Hari ni berjuang, esok dapat kemenangan. Kita dengar terlebih dahulu firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah At-Taubah, surah ke-9 pada ayat 42. Oh ni live ni no? Donald Trump dengar apa ni Lau kana aradhan qariba Wa safara qasida Lattaba'uk Walakin ba'udas alaihim syuqqah <tuh> <tuh> Yang bermaksud Dan kalaulah apa yang engkau serukan itu Muhammad sallallahu alaihi wasallam boleh memberi faedah memberi keuntungan dan satu perjalanan yang singkat yang tidak jauh nescaya mereka akan menyertai kamu akan tetapi perjalanan yang dituju terasa terlalu jauh bagi mereka sebab tu tuan-tuan kita kena rujuk Quran Jangan semangatnya oh berjuang, berjuang, berjuang. Quran tak faham. Kan? Eh? Nak faham cara kita. Tak nak ikut ulama. Malu susah. Kita ni ulama. Ha. Eh? <laughs> kan? Eh? Hari ni orang Islam ni dah teruk. Khususnya di Malaysia ni. Pandang orang ulama tak nak dengar. Awak ni ulama. Ha. Eh? Kau tengok muka macam ular dan semak. Kan? Eh? Awak boleh ingatkah ayat-ayat Quran ni? Awak mahir ke bahasa Arab? Kan. Ayah yang bercakap ni pun tuan-tuan. Tafsiran ulama. Kan. Hak kita belajar sikit sebanyak. Ni ayat dia. Memperingatkan kepada kita semua bahawasanya perjuangan Islam bukan perjuangan yang mudah. Perjuangan yang akan mengambil masa yang panjang. Saya tertarik dengan kata-kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala kullama azza matlubu wa syarufa sa'uba maslakuhu wa tala tariquhu wa tala tariquhu wa kathra aqabatuhu saya jadikan tuan-tuan kata-kata hikmah ini Imam Al-Ghazali ini dari dulu kini dan selamanya sebagai panduan dalam kehidupan saya cuba dengar makna dia setiap benda yang mulia yang kamu tuntut. Yang kamu mahu. Pertamanya. Beliau berpesan. Ya? Sukar mencapainya. Yang kedua. Panjang perjalanannya. Yang ketiga. Banyak halangan dan rintangannya. Jadikan panduan. Kita nak sukses kita nak berjaya dalam satu-satu bidang bukan mudah tuan-tuan. Ni, -tuan. eh, nak sampai tahap saya macam ni ni. Kan? Ingat ayat Quran surah sekian muka surat siap eh bukan senang. Kan? Ha. Orang kata Dr Zakir Naik tu hebat. Kan? Hebat ke dia, Syekh? Tak berani nak jawab. Kan? Saya kata dia tak hebat. Kalau dia mengaku dia hebat menyalahi Quran. Dalam Quran Namli, surah An-Namli surah ke-27 pada ayat 40. Ha. Dr. Zakir Naik ni di India kan. Dia boleh ingat surah sekian ayat sekian kan. Masya Allah. Kurniaan Allah. Di Malaysia aku lah. Nak beritahu itulah kat Mbah. Kau Mbah tak tahu. Esok Ustaz main, Mbah dengar lah pula. Dia pun cakap macam mana. Dia baca Al-Quran pun cari sendiri. Ha. Tapi jawapan yang tadi. Hada min fadli Rabbi, Ini adalah kurniaan Tuhan kepada aku. Itu jawapan sepatutnya. Jangan kita rasa kagum. Ha? Kita angkuh dengan apa yang kita miliki. Ini kurniaan Allah. Ha. Saya kalau orang tanya semua saya jawab. Kemudian baru kita bagi tips macam mana nak memiliki kekuatan daya ingatan. InsyaAllah, di penghujung nanti saya ajar. Boleh? Tentang maul tak? Lagi ramai Ustaz Syahril Long di Malaysia lagi baik. Kan? Esok mungkin depan saya ada 20 Dr. Zakin Naik. Uh, tak payah jemput aku dah. Sampai ceramah niri lah. Kan? nah. Jadi ceritanya bukan mudah. Nah. Bukan mudah untuk mencapai sesuatu matlamat. Sebab itu Al-Quran sebut tadi, At-taubah ayat 42. Kerana perjalanan yang dituju, Terasa terlalu jauh bagi mereka. Akhirnya, Separuh jalan, Mereka meninggalkan perjuangan Islam. Rupa-rupanya tuan-tuan, Dalam kitab tafsir, tafsir Al-Marori, Disebut, Mereka meninggalkan perjuangan Islam, kerana keduniaan. Ha ini yang kita bimbang. Ayatnya Surah Ali Imran, surah ketiga, ayat 177. <Sessizuk> Innal ladhin ashtarul kufra bil iman la yadhurru Allahu al-shay'a wa adzabun alim. Sesungguhnya orang-orang yang membeli kekufuran dengan keimanan dengar ni tuan-tuan sekali-kali mereka tidak dapat memudaratkan Allah walaupun sedikit dan bagi mereka azab yang pedih maksudnya tuan-tuan mereka jual iman beli kufur dalam tafsir al-Maraghi dengan jelas menyebut. Mereka berbuat demikian kerana apa? Kerana keduniaan. Kerana kebendaan. Apa dia dunia sahabat? Dunia-dunia ni benda. Dr. Hamka mentafsirkan. Dunia ni tiga perkara. Kekayaan. Kedudukan. Dan kekuasaan. Itulah yang menjadi rebutan umat manusia. Betul atau tidak? Betul tak? Bukan ada lain lah. Tiga benda ni lah. Kan? Kalau saya manusia terkaya di dunia. Berkedudukan paling tinggi. Dan paling berkuasa. Hebat. Kalau tak kaya pun paling berkuasa. Hebat tak? Nak tak jadi pengarah JKR? Saya nak rekomen ni. Eh? Tak nak sudah. Itu cerita dia. Kan? Haa. Kalau ada lagi ingat pencin lah. Ha. Saya pasal saya datang ni kat 50 tahun dah. Dia duduk ada lagi. <laughs> ha. Ha. Orang pun macam tu juga tengok saya. Eh ustaz ni hidup lagi. Mangkuk hayun ingat aku mati dia <laughs> Saya kalau pergi apa belah kampung baru tu Hindun tu ada seorang Hindun tu. Dia memang suka bergurau. Kak. Kalau saya lalu depan dia, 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 dia jual air soya tuan-tuan. Aih, ada lagi? Dia tanya, Aih, ada lagi? Apa ingat aku mati ke? Ya? Indun. <laughs> mati ketentuan Allah. Ali Imran, surah ketiga, ayat 145. Wa ma kana li nafsin Anta illa bi'idnillah. Kita bermuajala. Tuan-tuan takkan mati, saya takkan mati. Melainkan satu ketetapan pada Allah. Kan? Ha. Saya ni tahun ni genap tuan-tuan. Dalam bidang dakwah tahun ke-25, umur saya dah umur Nabi sallallahu alaihi wasallam, umur 63. Mungkin ni tahun terakhir lah nak datang JKR. Kan? nampak ngangguk macam suka aku mati Kan? Cerita itu kata mengantuk dah. Ha. 14 bulan ni hampa datang dengar Abdullah Khairi. Tapi PA sistem kena baik. Dia suka jerit Nenek. ni. <tik> Jangan bagi tahu dia tu Dia forum berdana dengan saya tuan. -tuan. Dia jerit nah, Aku sampai nak pening kepala. Saya kata ni, Hang boleh tak cakap pelan-pelan sikit? Kami <laughs> ha, forum dua memang orang ramai tuan-tuan. Kan? -tuan. Ha, cerita dia cara dia lah. Saya cara saya. Ha. Ha, jadi itu. Maknanya, kembali pada golongan yang keempat. Mereka meninggalkan perjuangan Islam kerana mungkin tidak tahan dengan kilauan emas Ah, kilauan mas. Masuk tanding tak menang. Tua-tua bangka nak mampus pun menyanyi lagi. Mampus gitu ni. Aduh. Kan? Ha? Tak tahan dengan kilauan emas Tak ada benda yang pelik. Tuan-tuan Nabi SAW bersabda. Hadis riwayat Imam Muslim. Inilah perkara yang bakal menimpa umatku di akhir zaman. Badirul bil a'mal fitanan ka qita'il lailil muzlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran aw yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu min minad dunya yang bermaksud dan bersegeralah kamu beramal Sebelum datang suatu fitnah sebagaimana malam yang gelap gelita seseorang beriman di waktu pagi tetapi kafir di waktu petang atau di waktu petang beriman kepada Allah pada pagi besoknya menjadi kafir apakah kesalahan mereka tuan, tuan macam ayat Quran kata tadi mereka telah menjualkan agama menjualkan iman untuk mendapat sedikit habuan dunia. Dalam Quran tuan-tuan, Allah rakamkan kisah seorang ulama Bani Israel. Siapa tahu nama dia? Siapa jawab tepat? Seratus ringgit. Satu saat ni sekarang habis. Memang aku tak mau bagi pun. <laughs> Kalau tepat nama dia pun saya suruh baca ya Quran pula. <laughs> Soalan tambahan. <laughs> Sampai ingat senang baca betul surah ke bapa ayat ke bapa sampai kiamat tak dapat duit aku Walau <taz> syi'na la rafa'na biha walakinahu akhlada ilal ard wa taba'a hawahu famathaluhu kamathal kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tasrukhu yalhas dhalika mathalul qaum alladzina kadzabu bi ayatina faqsusil khassasa la'allahum yatafakkarun Tuan-tuan dengar sebahagian tajam surah ke-7 ayat 176 sebahagian daripada terjemahan Maksud ayat ulama Bani Israel ni bernama Balaam bin Ba'ura beliaulah yang berdoa sehingga Nabi Musa alaihissalam sesat selama 40 tahun. Hebat, tuan-tuan. Ulama pun tak tahan dengan kilauan emas. Nah ni cerita dia. Mengikut Ibnu Katsir rahimahullah taala, beliau adalah Balaam bin Bauraq, cuma saya nak sebut tuan-tuan kenapa dia berbuat demikian. Tetapi ia bermati-mati cenderung kepada dunia dan menurut hawa nafsunya. Binasalah Balaam bin Bauraq. Dia juga menentang Nabi Musa alaihissalam Jadi tuan-tuan Inilah tuan-tuan peringatan kepada kita Perjuangan Islam Mengambil masa yang panjang Tuan-tuan Bukan benda yang mudah Nabi s.a.w. sendiri Pernah didatangi Oleh dua ekor musyrik Panggil dua ekor boleh? Boleh no. Ha. Seorang bernama Utbah Seorang lagi nama Al-Walid Utbah datang dengan tawaran yang lumayan apa tawaran dia, Syekh? Aku ada anak gadis cukup lawa. Lebih lawa daripada Siti Nur Haliza. Lebih lawa daripada Nilofa. Kalau ada peluang mau tak Nilofa? Kalau buat warang aku pun mau. <laughs> dia tak kahwin lagi. Tapi syarat, Utbah. Muhammad, kamu tinggalkan perjuangan Islam. Kan? Kan? aku bagi anak gadisku kat kamu free ya. Al-Walid pula datang dengan kekayaan. Syarat yang sama. Tinggalkan Islam. Tinggalkan perjuangan Islam. Aku akan tolong dan bantu kamu sehingga kamu menjadi kaya. Tuan-tuan, setiap pagi jemaat, tuan-tuan akan dengar ayat ini. Dibaca oleh Tuan Imam Surah Al-Insan. Surah ke-76, ayat 24. Sebahagian tafsir menyebut, Turunnya ayat ini dikaitkan dengan dua ekor tadi yang bagi tawaran kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fasbir li hukmi rabbik wa la tuti' minhum athiman aw kafur. Muhammad kamu jangan ikut orang-orang yang berdosa dan orang-orang yang kufur ni. Jangan ikut kehendak mereka. Ada riwayat lain menyatakan mereka musyrikin ni pergi melalui Abu Talib Tolong bagi tahu dekat anak saudara kamu yang degil ni. Orang kedah kata ketegak. Ha. Dia nak apa pun kami bagi. Syarat tinggalkan Islam. Abu Talib datang bertemu dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Lalu menyatakan, menyampaikan mesej tadi. Nabi tidak pernah dalam sejarah hidup meninggikan nada suara dia tuan-tuan. Tapi hari itu suara dia, nada dia begitu tinggi. Wallahi dia bersumpah tuan-tuan. Lau wada'u syamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atsuka hadzal amr ma taraktuhu hatta yuzhiruhullah. Allah au uh lakaduna kemudian tuan-tuan sebahagian menyebut ulama sebut nabi menangis setelah menyatakan sedemikian dengan nada yang begitu tinggi demi Allah wahai pamanku ha, cakap indun pula ha, orang kedah tak pak menakan aku ha, orang sini bapa saudara <laughs> ha, ha. Ha. demi Allah kalau mereka datangkan kepada aku matahari dan bulan diletakkan di tapak tanganku mana benda yang berharga kan supaya aku meninggalkan perjuangan Islam ini sama sekali tidak ataupun aku binasa kerana memperjuangkan agamaku hebat tuan-tuan sama ada aku menang ataupun binasa kerana mempertahankan perjuanganku. Ini dia tuan-tuan. Yang sepatutnya kita jadikan satu panduan. Dalam kehidupan. Di dalam memperjuangkan agama Allah. Jangan kita tertarik. Terpedaya dengan dunia. Akhir zaman. Dalam sebuah hadis sebut apa? Umat aku menjadi porak peranda. Hilang kekuatan. Kerana apa? Hubud dunia wa karahiyatul maut. Cinta dunia dan takut mati. Cinta dunia ni macam tadilah. Tamak, rakus, nak hidup senang, takut mati. Tak ada perasaan nak memperjuangkan agama Allah. Ni juga hadis akhir zaman. Itulah golongan yang keempat. Tinggal tujuh minit lagi. Selamat aku. Ingat nak habis modal lah tadi. Golongan yang kelima. Golongan yang menyahut seruan Allah Subhanahu Wa Taala untuk membuktikan keimanan mereka kepada Allah. Di antara ayat surah Saf, surah 60 pada ayat 10 dan 11. Ya ayuhalatina amanu hal adulukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim. Tu'minuna billah wa rasulih wa tujahidu nafi sabillillah bi amwalikum wa amfusikum zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun pernah dengar kan ayat ni kan ha, ini Tuhan ajak kita tuan-tuan join venture a very good business venture ha, kalau kita tak sahut kita tidak menyahut surah ni rugi kita tuan-tuan surah saf surah 61 ayat 10 dan 11 Wahai orang-orang yang beriman. Mahukah aku tunjukkan kepada kamu. Satu perniagaan yang tidak akan merugikan kamu. Bahkan dapat menyelamatkan kamu daripada azabku yang pedih. Apakah bentuk perniagaan? MLM? Multi-level marketing? <laughs> Itu jangan duk percaya lah tuan-tuan. Sekejap ya. Lepas tu mampu lah. Kan? Mana-mana pun macam tu. Kan? Saya tak minat langsung. Kan? Beli untuk makan jadilah tak payahlah nak stokis, stoki siapa kan. Ha, cerita dia. Baik. Perniagaan tersebut beriman kepada Allah dan Rasul. Dan dalam masa yang sama berjihad dengan harta dan nyawa kamu. Yang demikian itu adalah lebih baik. Sekiranya kamu mengetahui. Itu dia. Golongan ni. Kenapa mereka berbuat demikian? Karena Al-Hujurat surah ke-49 ayat ke-15. Mau kita membuktikan kita benar-benar beriman innamal mu'minuna alladheena aamanu billah warasuli thumma lam yartabu wajahadu bi amwalihim wajah wajahadu bi amwalikum wa anfusikum fi sabillillah ula'ikahumussadiqun. humus ni dia ayat ayat 15 al-hujurat siapa yang tidak meragui al-Quran as-sunnah kerana keyakinan ini, mereka akan bertindak berjihad, berjuang di jalan Allah. Dengan harta dan nyawa mereka. Mereka lah orang-orang yang benar-benar beriman. Inilah golongan yang kelima. Golongan yang apa tuan-tuan? Sebagaimana Allah firman dalam surah Hud, surah ke-11, ayat 112. Fastaqim kama umirta. Maka Muhammad sallallahu alaihi wasallam Istiqamahlah kamu di dalam menunaikan perintahku. Inilah golongan istiqamah hingga kemenangan. Di mana kita? Golongan pertama, kedua, ketiga atau keempat atau kelima? Dan saya belum habiskan lagi ceramah. Jangan ke mana-mana. Kenapa kita perlu istiqamah? Kita nak jawab balik. Bila kita tak jawab, orang tak faham. Kalau hanya sekadar istiqamah benda tu tinggal benda tu. Kalau dengar ni pun tak faham. Hmm, habislah. Tak payah jemput Syarilong lah. Jemput pula tu lah Syamsul Debat. <laughs> hmm. Kan? Orang macam ni tak keluar TV pun. No? Bagilah peluang sekali. Kan? Sekali pun jadilah. Kan? Kenapa kita perlu istiqamah? Saya ada jawapan. Kerana tiga sebab. Pertama, istiqamah menandakan kita beriman pada Allah. Sebab itu tuan-tuan kalau separuh jalan kita berjuang, kita lari meninggalkan perjuangan Islam, kita tidak istiqamah, mana kita tidak beriman. Sebab apa? Sebab sahabat Nabi tanya. Ya Rasulullah, kulli fil Islam qaulan la as'alu anhu ahadan ghayraka. Qala, qul amantu billah thumma istaqim. Ya Rasulullah, ajarkanlah pada aku. Hadis ini riwayat Imam Muslim. Satu perkataan yang aku tidak perlu bertanya kepada orang lain. Nabi aja dua saja. Pertamanya, katakanlah aku beriman dengan Allah. Kemudian istiqamah. Istiqamah mana? Konsisten ataupun berterusan. Kalah menang, kita tidak menentukannya. Betul tak? Allah yang menentu. Kalau Allah nak tolong tuan-tuan. Macam tadi Mukadimah Ayat 123 Ali Imran. Tentera Islam. Di segi kelengkapan perang tak canggih. Di segi jumlah bilangan tentera Islam. Lebih sedikit daripada kapi. Tapi menang. Kita tak yakin dengan pertolongan Allah. ni masalah. Pertolongan Allah. Tuan-tuan tengok Ali Imran. Surah ketiga ayat 160. Tak apa saya baca. Kata ulama tuan-tuan siapa yang bersandar kepada kekuatan yang ada tidak pernah bersandar kepada Allah syirik siapa yang bersandar kepada strategi tidak pernah tawakal kepada Allah syirik strategi kena ada kemudian tawakal in yansurkumullah hu fala ghalibalakum wa iyahdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'dih wa 'anallahi falyatawakkalul mu'minun al imran 160 Allah sebut dengan jelas kamu buat kerja Kemudian tawakallah ke aku. Kan? Kalau aku bagi pertolongan kepada kamu, siapa pun tak dapat mengalahkan kamu. Tapi hari ini di akhir zaman, orang dah hilang keyakinan dengan Quran. Tak yakin saya insyaAllah yakin. Itu yang pertama, kenapa perlu istiqamah? Tanda keimanan kita kepada Allah dan Rasul. Berterusan. Konsisten. Kan? Ha. Yang kedua. Jalan menuju kejayaan hanya dengan istiqamah. Jawapannya dalam surah al-ankabut surah ke-29 ayat yang terakhir walladhin jahadu fina lanahdiyanahum subulana wa inna la ma'al musminin. Selama mana kita bersungguh-sungguh Allah bersama-sama dengan kita. Itu juga istiqamah. Pepatah Inggeris tuan-tuan dia ambil daripada pe pepatah Arab. And that's a will, that's a way. Di mana ada kemahuan di situ ada jalan. Dalam Arab. Manjada wajada. Bukan hadis. Kata-kata ulama. Siapa yang bersungguh, dia dapat. Orang Melayu dah tukar. Di mana ada kemahuan, di situ ada jalan, dia dah tukar. Di mana ada jalan, di situ ada tul. <tongan> aa, nak bagi langan tu. Nak habis lah. Itu ha. cerita dia. Ya. Jalan menuju kejayaan hanya dengan istiqamah. Al-Ankabut 69. Tuan-tuan tengok tafsir Profesor Mahmud ini jelas. Allah akan memberi pertolongan. Bahkan dalam surah Muhammad, ya ayyuhalladzina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum ayat ke-7. Kamu tolong aku, aku tolong kamu. Tapi kena berterusan. Lah. Nampak tuan-tuan? -don? Akhir sekali. Inilah kemuncak kepada sifat istiqamah. Bila tak faham Islam, susah. Kita rasa kita ni pandai. Ulama' semua bodoh. Ih, ih, heran semua. Saya tak kata saya pandai tuan-tuan. Walaupun saya boleh ingat macam-macam itu kurniaan Allah. Kan? Ai bukan senang nak ingat macam ni tuan-tuan. Saya khutbah macam ni mana ada tengok apa pegang tongkat dah. Ingkis je kiki datang kau nyok. Kalau dia datang nak ganggu dah. Kan? Akhir sekali kemuncak kepada sifat istiqamah dinyatakan oleh Allah dalam surah Fussilat surah ke-41 ayat 30. Sebab itu kita kena istiqamah. Innal ladina qalu rabbunallah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannah allati kuntum tu'adu malaikat akan datang tuan bagi tahu berita gembira yakni syurga yang dijanjikan kepada kamu kerana kamu golongan yang istiqamah boleh tuan-tuan ha, golongan kelima golongan yang menyahut suruhan Allah memperjuangkan agama yang mulia ini sehingga tertegaknya sebuah negara Islam soal menang kalah itu tidak menjadi masalah yang penting kita buat kerja tadi saya sebut tuan-tuan ajarlah anak-anak cucu kita tuan-tuan sendiri pun berdasarkan firman Allah fadhkuruni azkurkum al al-baqarah 152 kamu ingat kat aku aku ingat kat kamu kalau tuan-tuan nak daya ingatan yang kuat. Nak anak cucu kita daya ingatan yang kuat. Beramallah dengan asma'ul husna. Bukan senang tuan-tuan nak bercakap dengan saya ni. Esok ustaz datang, ustaz ni tuan-tuan nilai lah. Ustaz tu banyak mana ayat Quran dia baca, dia bagi tahu dah nama surah ayat ke berapa. Beranjin dengan saya. Saya tak bangga. Sebab ni Tuhan suruh. Dalam surah Al-A'raf ayat 180. Memperbanyakkan sebut nama-nama baik Allah. Asma'ul Husna. Tuan-tuan hafal tak 99 ayat tu? No? 99 nama. Minta maaf. Tak hafal. Tuan-tuan hafal tak? Jangan malu nak jawab. Tak hafal. Aku pun tak. Amba duk susah hati apa? Saya yang saya, saya nak sebut satu je. Nama ni jadikan wirid harian. Ya Muhaimin. Ya Muhaimin. Ya Muhaimin. Ya Muhaimin. Sebelum nak sebut, Ya muhammin niat, Ya Allah, kunyakalah pada aku daya ingatan yang kuat. Untuk saya, saya niat daya ingatan yang kuat untuk ku beramal dan berdakwah Niat anugerah Allah pada saya. Saya dah amal puluhan tahun, tuan-tuan. Kata ulama, selepas solat insya' 145 kali. Saya menyatakan, bukan saya pandai pada ulama. Fadkuruni Azkurkum Biar setiap masa kita wirid. Niat, Ya Allah, kuatkanlah daya ingatan. Boleh ajar anak cucu kita insya Allah. Kalau yang nak beri itu Allah. Dia tak bagi pun dia. Yang nak bagi pun dia. Yang nak tarik balik pun dia. Boleh tuan-tuan? Boleh derma tak sikit? Ceramah-ceramah dah. Hai, hey, derma tak nganggup pun. Dahlah saya nak buat bangunan baru. JKR boleh tolong buat bangunan. <laughs> Dua juta tuan-tuan ada flyer insyaAllah. Nah, dua juta sekolah menengah perempuan. Kita ada sekolah rendah, pelajar lelaki perempuan. Kita ada sekolah menengah lelaki, tapi belum wujud sekolah menengah perempuan. Jadi kita nak komplitkan tafih mutmainah, sistem pendidikan dan peringkat rendah hingga menengah. Kemudian pergi universiti. Tahun lepas, 17 orang pelajar kami ambil SPM. Dan sebahagiannya dah masuk ke universiti alhamdulillah. Jadi sumbangan tuan-tuan dan puan-puan itu kami akan manfaatkan insya-Allah. Selepas ni kita akan tolak tanah tersebut dan kita akan mula bina pagar dulu dan naik banner untuk projek 2 juta tuan-tuan. Jadi kalau tuan-tuan ada zakat atau ingin mendapat pelepasan cukai pendapatan, bayar zakat melalui kami, insya-Allah tak perlu bayar cukai. Ada flyer nanti tuan-tuan ambil dan sahabat saya ada bawa barangan-barangan Islam khususnya ubat gigi. Tin Naji. Saya stokis di utara. <laughs> Tin Naji. Sebelum ni saya pakai halogen 10 tahun tuan-tuan. Tin Naji ni ternyata lebih segar keharumannya berpanjangan. Sekali gosok seminggu tak payahlah. Sungguh tuan-tuan. Ha. Tonton cuba tengok insya-Allah ada ada madulah dan sebagainya. <laughs> nah, jadi insya-Allah sejadah dibentangkan insya-Allah bolehlah tonton sumbang dapatkan flyer tolong ambil lebih sikit nak cari 2 juta ni insya-Allah projek saya yang terakhir. Lepas ni saya tak akan terlibat lagi dengan Tafi Mutmainah. Saya nak serah kepada lembaga takbir. Saya nak tumpu bidang dakwah sepenuh masa dalam bentuk penulisan. Saya banyak idea tuan-tuan. Nak buat buku-buku agama tapi kesentukan masa Terima kasih ribuan kemaafan aku qawli qauli hadza wa astaghfirullah ladzi mali wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, dijemput imam tempatan sebab dia lebih aula.